Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang pada hari ini. Okey, apa khabar semua? Hari ini kita nak live sekejap walaupun dalam kehangatan pasca dia raya umum ke-14 ni. Yes. Ada isu yang masih belum diselesaikan, tak apa. Cuma daripada daripada pihak pakai HR, insya-Allah hari ini saya dan Puan Saluar kita nak share lah satu soalan yang ramai kot business owner tanya PM tepi kan, berkaitan dengan tajuk ataupun perkara yang melibatkan cuti. Okay. Sebelum ni kita cerita tentang cuti ya, Puan Saluar. Cuti ni perlu ambil tindak dan sebagainya lah. Dan perkara ni sebenarnya nampak macam simple, tapi dia menimbulkan polemik lah. Sebab pertama melibatkan cuti dan dia bersambung, dan cuti tu 2 hari. Okay? So okay, sebenarnya sekarang ni orang ramai yang ada dekat depan TV dan juga depan laptop atau phone, mobile phone, tengah tengok live. Banyak yang tengok, tengah lihat tonton kan, ada kat Isra Awani dan sebagainya. Jadi kami ambil kesempatan ni sebab daripada pagi sampai ke petang ni bertalu-talu message, PM, call masuk daripada pukul, saya pukul 5 pagi tadi ya. Daripada pukul 5 pagi tadi sampai sekarang kita tak berhenti-henti. So memang pakai HR terpaksa bekerja hari ini kerana ramai majikan dan juga pekerja staff yang tanya banyak soalan. Jadi kami ambil keputusan untuk buat live sekejap. So tolong sharekan kepada kawan-kawan yang lain, terutamanya mereka yang business owner, yang majikan, sebab ramai yang tak faham tentang akta. Sebab bila berlaku, kejadian seperti ini, nak refer siapa pun tak tahu. Sebab apa? Sebab Jabatan Tenaga Kerja pun bercuti. Cuti, betul. Ha. Setiausaha kerajaan negeri pun bercuti. Betul. Jadi masing-masing jadi confused, jadi tak tahu nak tanya siapa. Jadi alhamdulillah kami ada wadah, ada peluang dan peluang untuk kita share lah. Tuan Syah, di pakai HR. So, apa yang banyak yang diorang tanya ialah, yang pertama ialah tentang hari cuti kelepasan am pada 10 dan 11 Mei ni, Tuan Isyam. Sebenarnya wajib ke tak wajib ni sebenarnya majikan ambil cuti pada 10 dan 11 Mei, itu hari ni, hari Khamis dan juga hari esok. Betul. So sebelum tu lah saya recap balik kenapa cuti ni pada asalnya diumumkan oleh Tun Dr. Mahathir selaku calon bagi Pakatan Harapan, yang mana beliau declare sekiranya beliau memenangi, beliau akan umumkan cuti pada 10 dan 11 hari bulan Mei. Dan ditakdirkan semalam beliau mendapat majoriti dan sebagainya, maka diumumkan ataupun di-apply lah cuti tu. So apa yang berlaku ialah, Puan Saluar, pertama semalam apabila beliau mengumumkan cuti tu, apa yang tindakan yang susulan yang berlaku ialah Ketua Setiausaha Negara KSN Tan Sri Muhammad Ali Hamzah terus mengeluarkan tweet ataupun pejabat dah tutup tu malam kan, dia keluarkan Twitter dia dan memaklumkan bahawa cuti ini adalah cuti yang dibenarkan mengikut kepada peruntukan Akta Hari Kelepasan Am 1951 kalau tak silap saya, yang mana pihak kerajaan ataupun pihak kerajaan berhak memberikan cuti kelepasan am tambahan. Dalam setahun majikan kena ambil 11 hari. Betul eh? 11 hari, ada 5 yang wajib, ada 6 yang pilihan. Setahun cuti. Sementara tu saya nak tengok siapa yang ada sekarang. Yaya Muhammad, thank you. Terima kasih Tuan Abdul Hakim, Tuan Muhammad Abu Bakar, ni orang HR ni, Tuan Muhammad Arifuddin. Jangan lupa share kepada yang lain-lain. Sebab apa? Kita nak lebih ramai business owner terutamanya yang menguruskan staff. Dan kalau staff yang tengah tengok ni, tolong tag bos anda, sharekan dia, tarik dia, tengok, invitekan dia dan share dekat wall dan group masing-masing. Sebab apa? Apa yang kita share ni ialah berkaitan dengan akta. Dan pada ketika ini orang ramai tak tahu nak tanya siapa. Jadi kami kehadapan untuk membantu tuan-tuan dan puan-puan. Okay, Tuan Syah, silakan. So macam saya maklumkan tadi, hari kelepasan am bagi seorang majikan di Malaysia, mereka wajib memilih 11 hari. 11 hari. Dan cuti tersebut perlu dipamerkan untuk dimaklumkan kepada pekerja lah. Dia ada 5 hari yang wajib, 5 hari yang wajib dan ada 6 hari pilihan. Wajib ni maksudnya memang compulsory kena ambil tarikh tu. Betul. Ada 6 hari tak pilihan. Tak boleh tukar. Tak boleh tukar. Okey, tak boleh tukar. Alright. Kemudian kerajaan ataupun
pemerintah berhak memberikan cuti kelepasan am. Dia contoh, boleh tambah suka-suka hati lah. Bukanlah suka hati, maksudnya berdasarkan pertimbangan dia lah. Maksudnya bila kerajaan tu dia berhak, untuk membuat betul cuti tambahan. Ya, yeah. Atau bahasa dia tadi suka-suka hati lah. Berhak. Contohnya macam Puan Salwa, apa yang boleh dibuat, seperti contohnya tahun lepas kita ada satu cuti umum bagi pertabalan Duli Yang Maha Mulia yang di Pertuan Agong kan? tahun lepas. Kemudian ada satu lagi cuti yang diumumkan oleh Kementerian Sukan, ialah cuti bagi menyambut kemenangan pasukan Malaysia di dalam acara Sukan C 2017 tahun lepas. Maknanya tahun 2017 ada dua cuti tambahan. Di mana wajibnya 11. Jadi ada tambahan 2 hari. Ini tahun 2000. Ini 2017 kan? Okay. So 2018 macam mana macam? Okey. Bagi 2018 agak menarik sikit kepada 2018 ni sebab 2018 ni ialah tahun yang mana kebetulan sekarang ni ialah berlaku pilihan raya dan dan polemik dalam pilihan raya ni, ada pihak yang mengatakan kalau menang cuti 11 dengan 10 dengan 11, kalau menang ada cuti Isnin Selasa minggu depan. Tapi ada ramai yang cakap juga hari Khamis dan Jumaat akan cuti jugalah. Di mana-mana pihak pun akan cuti ya kan. Memang telah diwar-warkan begitu sebenarnya. Betul. Kan? Tapi cuti tu cuti apa? Jatuh kategori yang mana? Adakah wajib ambil ataupun kita ada pilihan untuk gantikan atau macam mana? Sebab announcement tu dia buat pada pukul 5 pagi dia dah. Secara rasminya tu sekitar jam 3-4 pagi. Jadi ada ya Tuan Syam, majikan yang kata selagi tak dapat tanda tangan, ini viral tidak benar. Saya nak tanda tangan daripada Tuan siapa namanya? Ketua Setiausaha Negara. Ketua Setiausaha Negara tu. Ada yang majikan macam tu berdegil dan mengeras tak nak bagi cuti. Baik. Macam mana Tuan Syam? Macam ni pertamanya apabila kerajaan mengumumkan ataupun apabila diumumkan tarikh pilihan raya jatuh pada hari Rabu. Asalnya Rabu tu pun bukan cuti. Kemudian kerajaan dan pemerintah pada waktu tersebut telah mengisytiharkan Rabu adalah hari cuti. Kemudian berlaku polemik tu sebab semalam kan Puan Salwa, kita stay sampai pukul sampai tengah malam. Nak tunggu, ramai yang even dalam Astro Awan ni pun dibincangkan, dia kata nak confirmkan cuti ke tidak hari ni. Sehinggalah Tan Sri Ali Hamzah mengeluarkan satu keliling ataupun tweet pada pukul 3.30 pagi kalau tak silap yang mengumumkan cuti. Dan cuti ini adalah cuti yang wajib, cuti yang mesti diambil sebab dia dikeluarkan oleh yang ini adalah cuti. Masa tahun sekarang ni tahun 2018, so dah ada satu cuti kan? Tambahan ada satu cuti hari pilihan raya kan? Pilihan raya iaitu pada umum hari semalam lah, iaitu pada 9 hari bulan Mei. Ini maksudnya dah wajib ke kan? Wajib. Wajib dan tidak boleh digantikan ke? Yeah. Yang ini adalah wajib dan tidak boleh digantikan. Sebab apa? Sebab pilihan raya sehari je, iaitu pada 8 pagi hingga 5 petang semalam lah. Dengar kata dia tak mulia, tu tak apalah saya cerita. Whatever it is, ia telah diumumkan awal. Ya, betul. So should be semuanya majikan dan business owner wajib tahu dan laksanakan benda ni. Tidak ada ganti, kecuali bagi yang terpaksa bertugas semalam. So majikan wajib memberikan kelepasan. Itu termasuk dalam Akta Pilihan Raya Section 25D 25.1. Okey, tak apa. Kita nak cerita dah ada satu hari cuti tambahan. Ini dah lepas lah semalam. Tadi dah ada 11. Ya. So tambah satu. Okey, maknanya 2018 tambah satu. Kemudian ada lagi tambahan 2 hari yang diumumkan, iaitu pada 10 dan 11 Mei. 10 dan 11 Mei. 9, 10, 11. Betul kan? Jadi 3 hari lah. Jadi 11 dah campur 3. 11, 12, 13, 14. Okey. So dah ada 14 hari. So maksudnya ada 3 hari tambahan untuk setakat inilah. Untuk setakat hari ini. Kita tak tahu kalau ada cuti tambahan lagi. So yang penting ialah business owner kena betul-betul faham. Yang pertama kena betul-betul faham untuk kita bila nak ganti, macam mana nak kira OT contohnya, macam mana nak bayar gaji pekerja. Itu yang kita nak share. Siapa yang ada sekarang ni, terima kasih kepada Cikgu Jinggo yang ada boleh sharekan kepada yang lain juga. Kepada Tuan HT Hadi ni daripada Pinding kata saya. Tuan Azhar, terima kasih. Puan Syah, terima kasih. Jangan lupa share. Ramai ni, alhamdulillah. Puan Hasna Ahmad Sanusi, Tuan Sanusi ada lagi.
Ada ramai lagi ya. InsyaAllah. Jangan lupa untuk share. Pada Tuan Dain pun ada. Tuan Dain Aziz. Jangan lupa share kepada yang lain. Dan tag kepada bisnes-bisnes orang yang lain. Sebab apa yang kami nak share ni ialah soalan terkumpul daripada pukul 5 pagi tadi. Kami menunggu-nunggu masa untuk yang sesuai. Tapi disebabkan kami tengok sekarang ni ramai tengah duduk di depan TV, laptop, mobile phone untuk tunggu Tuan Mahathir membuat apa kata? Sumpah. Okay. Ada satu soalan daripada Cik Puan apa tadi Hasnah tadi. Dia kata boleh tak atau digantikan cuti pada hari tersebut. Okey. Sebagaimana dimaklumi tadi, cuti yang ditetapkan ini pada 10 dan 11 ni adalah cuti yang berlaku sudden. Sudden tu maksud dia dia tergantung kemudian pukul 4 pagi baru tahu. Okey. Dipanggil apa cuti khas? Cuti khas. Dua hari ini. Cuti itu dia dibawa Akta Kelepasan Am 1951, tambahan daripada cuti tambahan daripada klos cuti dalam Akta Kerja 1955 dalam Seksyen 60D. Kalau orang tanya tak tahu kan. Dalam Akta Kerja tu dah sebut dah pasal cuti, iaitu pada Seksyen 60D Akta Kerja 1955. Ada cuti. Seksyen 60 dalam kurungan D eh. Ini adalah tambahan tambahan bagi dalam Akta Kelepasan Am. Ni ada dua lah. Sebab tu bila kita dalam program kita selalu sebut dalam seminar bos kita selalu sebut pasal awak. Business owner ni dia bukan hanya kena faham dekat sini. Satu ni dia ada beberapa akta lain yang kena faham. Perlu hafal ke Tuan Syah? Tak hafal. Dia perlu hafal bukan, yang penting faham. Faham. Yes, yang penting faham. Kita sebagai business owner, sebagai majikan, sebagai tuan CEO bangga dengan jawatan tu, bangga juga dengan ilmu. Maksud ilmu apa? Ilmu ialah kita faham apa yang termaktub dalam akta kerja, bila masa nak guna. Sebab akta ada lagi, Kelepasan Am 51. Semalam ada akta pilihan raya kan? So ramai tu. Terima kasih Datuk Farida Hanim Harun, guru saya. Terima kasih Ibu Hanim. Tak share ataupun tak kepada yang lain-lain. Tuan Arif Supaju, Tuan Hari Anwar, Tuan Husaini, Tuan Sanusi. Siapa lagi ni? Cik Puan Umi Emma. Jangan lupa share kan kepada yang lain-lain dan tag sahabat-sahabat business owner. Kalau anda staff, tag boss. Sebab apa? Kita nak kata benda yang benar. Benda yang sebab sekarang ni JTK tutup, SUK Negeri pun tutup untuk terangkan tentang cuti. Okay. Alright. Kita bit rushing sebab kita takut nanti dia tukar channel ke. Belum habis lagi. Baik. Untuk cuti ni ada beberapa persoalan tambahan masalah. Apa soalan yang pertama? Okey, yang pertama ni sekarang cuti kita dah tanya tadi, wajib ke tidak? Jawapannya wajib. Kalau tak boleh ambil pada tarikh tu, kena ganti pada tarikh lain yang dipersetujui oleh pekerja. Okey, contohnya dipakai HR. Kita dah cakap semalam, sebelumnya lagi. Kalau cuti, walaupun cuti kita akan bekerja pada hari ini. Ada sebabnya lah. Tak ada sebabnya hari ini kita tahu dah. Soalan memang akan bertubi-tubi, bertalu-talu. Sampai saya, ada yang mesej saya berkata, boleh tak tanya dalam FB page sebab saya tak boleh bergerak buat benda lain. Menjawab soalan WhatsApp. So, better kita dekat dalam page pakar HR sebab apa? Sebab dekat situ lebih ramai yang dapat tahu. Yang paling penting ialah tujuan kami lah, reference tu tepat lah. Okay. Itu yang pertama. Yang kedua soalan dia ialah, okay, sekarang ni katakanlah hari ni bekerja. Okay, start bekerja dan majikan ni sebenarnya boleh gantikan ke tidak cuti tu Tuan Syah? Bagi staf yang diminta untuk bekerja pada hari ini, sebagai contohnya macam pakai HR, kita ada event, kita ada event penting lusa. So hari ini dan esok kita minta staf untuk bekerja dan kita gantikan cuti yang diperuntukkan ini kepada tarikh lain, iaitu tarikh kita letak pada tarikh pada bulan puasa kan, 18 kalau tak salah saya. 18. Dan kalau kerja hari Sabtu boleh letak 19 dia. 18 dan 11 sebagai cuti ganti kepada cuti yang inilah 10 dan 11 ni. 10 dan 11 Mei. Cuti ganti. Kan? Cuti ganti. Ceritanya, kita mesti bagi cuti ni sebab dia adalah hak pekerja. Tapi kalau ramai juga yang saya dengar lah, ada staff yang tanya, majikan juga tanya tu macam, saya tak nak bagi cuti, saya tak nak bayar double triple, saya nak bagi cuti tambahan, cuti tahunan tu Insya. Okey. Apa impact dan impact dia? Kena faham bahawa cuti ni ialah cuti mengikut Akta Hari Kelepasan Am. Yep. Dia bukan cuti yang diperuntukkan dalam Akta Kerja 1955 Seksyen 60D. Betul. Bukan. Jadi, apa kesan dia? Okey, kesan dia. Sebagai contoh, katalah, okey, majikan tak nak bagi cuti tarikh ni tapi you all boleh tambah 2 hari pada annual leave. Mana annual leave dekat sini?
apa kesan ni Puan Salwa? Kesan dia ialah sekiranya tuan-tuan perempuan hari ni tuan-tuan bagi cuti tu pada pekerja. Mm-hmm. Bermaksud untuk setiap tahun mereka akan dapat tambahan 2 hari cuti. Yes. Kalau kan sebab ini banyak kilang-kilang yang mana yang rujuk dia kata kita sebenarnya kita beritahu dengan staff you tak payah ambil cuti ni tapi kita tambah 2 hari annual leave. Mm-hmm. Kena ingat sebab sepatutnya annual leave ini dia ada peruntukan dia lah berapa hari, yeah, berapa hari betul. Sebagainya. Kalau keluarkan arahan macam tu automatik maksud dia pekerja tu dapat tambahan 2 hari. Tambahan 2 hari. Contohnya katalah saya bekerja setahun saya dapat 8 hari. Okey. So tahun ni majikan saya kata tak apa you all tambah annual leave jadi 2 hari. Mm-hmm. So saya dapat 10 hari. Mm-hmm. Dan tahun depan pun saya layak untuk menuntut 10 hari. Oh kalau bagi 8 hari tak boleh lah. Tak boleh sebab kita dah bagi 2 hari tu kita dah bagi kat sini. Faham? Kita dah kita sebenarnya ini ialah mengikut peruntukan akta di sini tapi bila kita bagi kat sini kesan dia you kena bagi juga 2 hari untuk tahun yang seterusnya, seterusnya, seterusnya dan seterusnya. Nampak tak tuan-tuan puan? Ha. Business owner, majikan, tuan CEO, tolonglah. Tolong faham benda ni betul-betul eh. Di mana pekerja sekarang sangat pandai. Mereka tidak perlu membayar satu sen pun. Mereka boleh WhatsApp, boleh call, pergi ke Jabatan Tenaga Kerja dan mengadu. Sekiranya mereka rasa dianiaya. Dan ni bila, apabila majikan melanggar akta-akta yang terdapat di Malaysia. Betul. Ya? Jadi, jangan suka-suka ganti cuti itu kepada cuti public holiday, cuti annual leave. Cuti tahunan. Cuti yang berbayar dipanggil cuti yang berbayar. Maksudnya kalau selama ni staff mungkin dapat 10 hari, tambah 2 hari jadi 12 hari. Boleh bagi, tak ada masalah. Boleh simpan lah ganti bila. Tetapi tahun depan kena bagi 12 hari juga. Contohnya tambahan lagi 2 hari. Tambahan lagi 2 hari. Itu contoh saya bagi. Itu yang pertama yang sebenarnya. Sebab dia sebenarnya bahaya tau pasal macam ni, kes ni dia berturutan dah 3 hari. Uh-huh. Kan bila 3 hari maksudnya kalau kita convert cuti yang ini kepada cuti mengikut cuti tahunan ni, yes, dia dapat claim 3 hari tambahan. Yeah. Kalau 8 hari dah jadi 11 hari. Ini baru awal tahun ni. Okay. So ada soalan lagi. Kan kalau katakanlah bekerja hari ni Tuan Syam. Okay. Hari ni bekerja. Okay. Macam nak tengok apa tu? Saya tanya. Ada komen. Tak apa nanti dulu. Katalah hari ni bekerja. Okay. Jadi bayaran kepada pekerja tu macam mana Tuan Syam? Sebab ada yang bekerja yang gaji bulanan. Kita tu dekat bawah atas. Kita boleh padam ke? Boleh padam. Boleh padam. Ni yang atas je kot. Tak patah. Ada mana atas. Okay. So, ada yang bekerja gaji ikut bulanan. Ada yang bekerja gajinya ikut hari. Jadi yang ni kena fahamkan betul-betul juga Tuan Isham eh. So sekarang ni bayaran dia kita nak bayar ada cakap double, ada cakap triple macam mana tu sebenarnya bayaran dia Tuan Isham. Bagi mereka atau kena faham eh untuk sekiranya mereka tak nak ambil cuti ni, tak nak ambil cuti eh. Katalah saya kata okey saya tak nak ambil cuti dan saya tak nak ganti. Tak nak ganti. Saya nak ambil cuti ni je. Yep. Majikan kena bayar kadar dua kali gaji ataupun tiga kali gaji. Kadarnya dua kali gaji double iaitu untuk bayaran gaji mengikut kadar public holiday. Yep. Okey. Mm-hmm. Ada beza antara dua kali gaji ataupun tiga kali gaji. Betul. Pertama kalau dua kali gaji ialah bagi mereka yang bekerja dengan bayaran gaji bulanan. Sebagai contoh saya dapat gaji sebulan contohnya 1000. Mm-hmm. Jadi kalau saya sebab kalau majikan saya minta saya bekerja pada tarikh 10 dengan 11 ni dan tak nak ganti pada tarikh ini saya perlu dapat dua kali gaji. Dua kali gaji. Double pay. Double tu macam mana kiraan dia? Maknanya okey. Sebab nak clear kan? Gaji sebulan. Satu bulan katalah RM 1500 okey. Dibahagikan dengan 30 hari. Dan dibahagikan lagi dengan 8 jam kerja. So, kita akan dapat sebanyak berapa? 1,500 bahagi 30, 50 bahagi 8. Total bagikan lagi. Dan kita dah dapatlah X ni kan, figure ni kan. Ini adalah kadar untuk satu jam bekerja. Okay. Kalau dia bekerja pada public holiday, kadar ini dikalikan dua. Itu untuk waktu kerja normal yang 8 waktu jam pertama. Waktu kerja normal. Yang 8 jam pertama. 8 jam ini pertama. Cerita ingat eh. Ini ceritanya jika majikan tak nak ganti cuti hari lain. Tak nak rugi sebab production tengah peak. Sebab kenapa buat macam ni? Kenapa kerajaan memberi kelonggaran? Kelonggaran ini supaya majikan ada pilihan sebab setiap macam bisnes berbeza. Betul. Ya. Dan juga masa ni tengah peak. Contohnya bila 400. Contohnya restoran, masa ni dah tengah peak. Nanti bila dah Ramadan dah tak buka restoran waktu siang contohnya. So waktu ni peak kena buka juga. So
Kena bayar, yang bayar gaji satu bulan kena bayar double. Ni maksud double eh. Ada yang nak tanya? Tanya sekarang. Terima kasih kepada 130 bagi 8. Okay. Terima kasih kepada yang join. Saya tak dapat nak sebut seorang-seorang. Terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa share kepada yang lain sebab kita nak lebih ramai business owner mereka yang betul-betul faham tentang akta ini. So 6.25 kali 2 sama dengan RM12.50 sejam. RM12.50 untuk sejam lah. Ini kadar sejam eh. Jadi kalau dia bekerja 8 kali dengan 8 jam lah untuk kadar 1 hari bekerja. Dan sekiranya OT, berapa kali ganda? Okey, kalau sekiranya OT pula, dia kena bayar kadar dia ialah 3. Kadar dia ialah yang ini tadi 2, kemudian kadar 3 lah. So kalau 6.25 kali 3, ini untuk OT eh. Berapa Tim? 18.75. Berapa? 18.75. Ini OT eh. Jadi 18.75 sejam. Okey. Triple lah. 3 kali ganda. Maksudnya RM6.25 ni dikali dengan 3 OT. Maksudnya selepas 8 jam overtime, kerja lebih masa maksudnya eh. Pada public holiday. Ya, di mana-mana public holiday termasuk hari ini dan esok juga dikira pelepas saham. Ini ingat, sekiranya majikan tidak mahu menggantikan cuti dan atas sebab, kerana apa? Sebab memang dah tengah peak lah. Production tengah peak, contoh buat kuih raya. Tukang jahit contohnya, kedai jahit, oh masa ni dah tak boleh nak ambil tempahan, dah tak cukup tangan. Jadi ini kadar dia ya. So saya harap semua jelas. Okey, soalan seterusnya, kita pergi ke soalan seterusnya ialah, boleh tak cuti di Tuan Hisham digantikan pada tari lain? Okey, soalan yang bagus Puan Sarawak. Terima kasih Puan Sarawak. Boleh tak cuti ni digantikan pada tari lain? Tadi kita dah sebut bahawa sekiranya cuti ni tidak dapat diambil lah. Jadi tengah sibuk buat okay, raya, order banyak pula besok contohnya kan. So staff tak boleh cuti. Tadi pun bagi tadi kan, Puan Sarawak ada soalan. Dia kata, Tuan, dia kata saya tak nak ambil cuti ni. Dia kata sebab saya tengah peak sangat ni. Tapi staff saya nak cuti juga. So macam mana saya nak buat? Okay. Sekiranya kita berada dalam keadaan yang macam tu, kita boleh ada pilihan untuk menggantikan cuti tu. Contoh, pada tarikh 10 dan 11 ni kita tak boleh nak ambil. Maklum pada staff tu, kita kata minta maaf, tarikh ni kita ada urusan yang lebih penting. Jadi boleh tak kalau kita tukar kepada tarikh lain yang lebih sesuai? Dan macam kami tukarkan kepada awal Ramadan minggu depan, tak lama lagi kan. Kita bagi peluang untuk semua bercuti pada awal Ramadan, fokus kepada ibadah sebab kita tukar tune kan. Dan juga kita ada tukar waktu kerja lah supaya lebih apa kata, masa tu lebih best untuk diperuntukkan dengan family dan sebagainya. Alright, so apa cadangan? Cadangan untuk pakai HR ialah pada 10 dan 11 Mei ini hari ini dan esok cuti, katalah kena kerja. Jadinya kita nak digantikan kepada 18 dan 19 Mei. Ini kadar cadangan contohnya. Jika syarikat beroperasi selama 6 hari daripada hari Ahad hingga Jumaat, itu hari Isnin hingga Sabtu, itu contoh sahajalah. Yang seterusnya, ada soalan ke Tuan Hisham? Terima kasih ramai yang saya nak tanya pengiraan daripada Cik Puan Ika ya. Saya nak tanya pengiraan penolakan untuk lambat datang dan penolakan untuk satu hari. Sebab contoh bulan Februari, boleh kita fokus kepada soalan ini saja ya. Soalan untuk berkaitan ini saja. Ada tak soalan yang ni? Tak. Itu bukan. Kita cerita tentang cuti je dulu. Tentang penolakan tu kita cerita pada masa lain. Okey, terima kasih. Alright. Kalau pekerja tak nak kerja, apa yang boleh majikan buat? Pekerja tak nak kerja Tuan Syah. Okey. Oh, saya dengan ini tak nak bekerja. Bagi kes yang ada pekerja yang tidak mahu untuk bekerja pada tarikh tu. Sebenarnya macam ni, kita kena ingat sebagai business owner, kita adalah owner kepada syarikat dan hanya kita yang faham tentang apa keperluan untuk syarikat. Betul? Dan sebagai pekerja, mereka sebenarnya tidak boleh menolak sekiranya majikan memberikan arahan supaya tarikh ini adalah tarikh untuk bekerja. Betul? Tak boleh tolak. Sebab yang faham nature of business tu ialah business owner. So sebab itu dalam kes yang itu, kalau kerja tak nak kerja, apa yang majikan boleh buat ialah itu sebenarnya dah melanggar arahan insubordination. Insubordination. Melanggar arahan dan boleh dikenakan ingkar arahan. Okey.
So kita cepatkan sikit, ada sikit lagi beberapa soalan lagi. Saya rasa tu je kot, tak ada soalan lagi dah. Sebab kita risaukan anak 27, mungkin sekarang ni dah diumumkan ke angkat sumpah dan sebagainya. Okay, saya rasa jap. Okay, soalan yang sangat bagus juga satu lagi. Ada satu soalan lagi? Daripada Cik Puan Saratu Sujat. Baik, kalau sekiranya kita gantikan pada tarikh lain. Nanti satu Ramadan contohnya. Okay, kalau kita gantikan pada tarikh lain, adakah gaji pada 11 hari bulan perlu dibayar double ke? Baik, okay. Soalan yang bagus. Alright. Kenapa kita memberi kenapa akta memberikan kelonggaran untuk cuti tersebut digantikan? Kenapa? Ini 10-11 Mei. Okey, ini sepatutnya bercuti dan digantikan pada Ramadan insya-Allah. Ni boleh announce lagi, bukan saya yang buat announcement, saya kata contoh. Sebab dalam kalender 17 Mei. Nak ganti dengan 17 Mei ke 18 Mei. Okay, sekarang ni majikan dah pilih, dah setuju dengan staff. Jadi perlu tak kita bayar double? Soalan tadi, ya? Betul? Dan Cik Puan saya Dato' Nisa Sujan lah tanya, perlu tak kita bayar double untuk ni, Tuan Syam? Betul. Okey. Sekiranya mereka kita dah ganti kan? Maknanya public holiday tu dah bertukar ke hari yang kita ganti kan tu lah. Yes. Jadi kadar pada hari ni ialah kadar biasa saja. Ya, betul. Kadar biasa. Sebab cuti ni dia tak termasuk dalam yang tadi kita beritahu awal tu, ada 5 yang wajib. Ya. Kalau yang 5 yang wajib tu memang kita bayar ikut kadar yang kadar public holiday. Tapi sebab ini kita dah minta ataupun kita dah pindahkan kepada tarikh lain. Ni cuti khas. Cuti khas. Cuti khas hari kelepasan am perlu diganti. So yang ini kena bayar biasa lah, kadar biasa. Tak perlu bayar double. Kita jumpa ada klien-klien sebelum ni, dia kata walaupun dia gantikan dia tetap juga bayar double. So benda ni tak tepat lah, salah lah. So ada soalan lagi tak? Okay. Kita rasa kita nak stop dah ni. Terima kasih kepada semua, kepada semua yang share. Jangan lupa share sebab saya percaya lebih ramai hari ni sahaja view kami yang melihat ni lebih daripada 50,000, dekat 60,000 orang yang view posting kami tentang cuti hari kelepasan am. Tolong sebarkan kepada semua di wall masing-masing, di grup-grup yang tuan-tuan dan puan-puan ada, terutamanya grup-grup usahawan, ya. Dan juga ramai juga yang tanya, ada tak kami buat kelas khusus untuk puas Tuan Syam? Kita ada buat kelas, ya. Alhamdulillah, soalan yang baik untuk Puan Sarwah. So kebetulan pula kita tengah ada promotion. Kita insyaAllah akan adakan satu kelas namanya Seminar Business Owner Staffing Solution. Yes. Kita bukan cerita pasal cuti je, kita cerita tentang permasalahan menguruskan staff. Yes. Yang lebih besar. Betul. Dan antara benda yang you all akan belajar ialah berkaitan dengan cuti, berkaitan dengan akta dan beberapa benda lain lagi lah. Terutamanya pekerja-pekerja bermasalah, macam mana kita nak handle. Betul. So kita akan buat seminar pos ni insya-Allah pada 7 Julai. Tarikhnya ialah selepas kita sebab kita tak nak ganggu waktu Ramadan dan juga waktu Syawal, ya. Tapi lepas Syawal tu kita ambil pada 7 Julai, ya, Nisha. 7 Julai 2018 pada 7 Julai, iaitu pada hari Sabtu di Shah Alam, ya. Di Shah Alam. Okey. So saya rasa ada pin post dah, untuk kita punya posting ni. So boleh tengok di page kami. Ada pin post dekat atas sekali tu, macam mana nak mendaftar dan harga promosi kita sehingga 31 Mei sahaja. 31 hari bulan 5. Harga yang memang tak masuk akal untuk satu hari. Sebab apa? Sebab maklumat kami dipakai isyarat satu je, iaitu kami ingin menyebarkan ilmu yang betul dan benar kepada majikan dan business owner terutama. Sebab apa? Jadi bos, jangan sampai kena buli dengan staff. Sebab apa? Sebab tak tahu. Ramai sangat yang kita jumpa. Ada satu kes yang takut nak berhentikan staff sebab dah setahun. Sebab hanya kerana satu, tidak ada ilmu. Tuan-tuan dan puan, ini peluang kami buat di Shah Alam. Kenapa? Walaupun kami di Johor Bahru, kami buat di Shah Alam sebab kita nak di center, di tengah-tengah. Jadi tak ada alasan untuk tutup ilmu sebenarnya. Especially kepada bos-bos, business owner, tuan-tuan CEO, tolonglah datang. Dan pada 7 Julai 2018 di Shah Alam, Promotion. Harga promosi masih ada sehingga 31 bulan 5. Ada satu lagi soalan. Ada satu soalan lagi. Alright, boleh. Ada ke di Johor? Buat masa ni kita cuma buat di Shah Alam. Soalan daripada Cik Puan Ika. Ada satu lagi soalan ialah, jika 10 Mei dibayar double dan 11 Mei diganti cuti lain, adakah sama juga? Macam kita terang awal tadi lah. Kalau dia nak sudah kerja, bayar double.
Dan kalau you nak ganti kan, ganti pada tarikh lain. Yes. Terima kasih, soalan yang bagus. Baik. Okay, kelas kita memang dah decide kita akan buat di Shah Alam. Jangan tanya tempat lain dah. Jumpa dekat Shah Alam pada 7 hari bulan 7, 2018. Cantik dah tarikh tu. Bear in mind, kita jumpa di sana nanti seminar BOSS. Ingat kita punya tagline eh. Asyik setakat ni dulu, Tuan Syam. Terima kasih kepada semua. Terima kasih yang join live kami ni walaupun dalam masa yang agak kesempitan. Terima kasih, kami sangat menghargai masa anda. Okay. Dan saya doakan supaya bisnes anda terus maju. Ingat HR atau jantung bisnes anda. Terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Assalamualaikum.